Tuan-tuan, boleh tuan nyatakan nama dan tuan berasal daripada mana? Okey, nama saya Muhammad Firdaus bin Mak Razi. Saya merupakan penolong pengarah di bahagian sumber teknologi pendidikan Bukit Kiara, Kuala Lumpur. Pertamanya, saya nak ucapkan ribuan tahniah kepada SMK BT2 kerana mempunyai satu pasukan media yang mantap, yang lengkap, baik dari segi fotografi mahupun dari segi videografinya. Dan saya juga sempat berkesempatan tadi untuk lihat beberapa video yang telah disiapkan oleh pasukan media SMK BT2. Okay, dan saya kagum, sincerely kagum dengan cantiknya video tersebut. Dan saya mungkin boleh sampaikan bahawa teruskan belajar, teruskan berlatih, memandangkan bahawa perjalanan mencari ilmu ini adalah satu perjalanan yang tidak akan ada penghujungnya. Okay, teruskan berlatih kerana kemahiran, ini adalah kemahiran, jadi kemahiran perlulah dilatih. Okay, so itu sahaja daripada saya, sekian. Okay. Terima kasih.